Korang pernah dalam situasi yang memerlukan korang menghubungi 999 tapi tak berani nak call sebab tak tahu apa yang korang expect bila hubungi nombor 999 ni? Hari ni aku akan share apa yang akan berlaku bila korang hubungi 999. Stay tuned. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Aku Fakrin ataupun Tokai. Welcome to channel aku. Hari ini aku nak bercerita tentang talian 999. Apa yang korang perlu tahu tentang talian 999 ni? Sebagai pengenalan, nombor 999 adalah satu inisiatif oleh kerajaan Malaysia untuk menyatukan semua nombor-nombor kecemasan yang ada di Malaysia ni di bawah satu perkhidmatan, iaitu 999 ataupun kini dikenali sebagai MERS 999. MERS stand for Malaysia Emergency Response Service 999. Kalau generasi sebelum ni familiar bahawa terdapat nombor-nombor berbeza untuk perkhidmatan kecemasan, 999 sebelum ni hanya khas untuk polis. Untuk bomba kita ada 994 dan untuk perkhidmatan kesihatan kita ada 991. Jadi inisiatif kerajaan menyatukan semua nombor ni kepada 999. Merujuk kepada laman rasmi MERS, 5 perkhidmatan yang bernaung di bawah nombor 999 ini adalah: pertama, pihak polis; kedua, bomba; ketiga, pihak hospital; keempat, pertahanan awam; dan yang kelima, penguatkuasaan maritim, agensi penguatkuasaan maritim. Jadi ada 5 perkhidmatan yang bernaung menggunakan nombor kecemasan yang sama. Okey, bila anda patut hubungi 999 ni? Anda patut hubungi 999 ni jika ada kecemasan berkaitan kejadian jenayah, rompakan, ragut, samun, kemudian kemalangan, kemalangan jalan raya, kemalangan insiden runtuhan, bangunan, tanah runtuh, kebakaran, rumah terbakar, kenderaan terbakar, pejabat terbakar. Lagi, keempat, berkaitan haiwan liar dan berbisa yang seperti ular, buaya dan sebagainya. Apa lagi? Penemuan benda-benda yang mencurigakan, bom, bungkusan yang disyaki mengandungi bahan-bahan berbahaya, terjumpa mayat. Anda patut hubungi 999. Kebanyakan mereka yang tidak berani menghubungi 999 ni kerana mereka tak tahu apa nak cakap. Anda jangan khawatir, sebaik saja anda menghubungi 999. Siapa yang akan jawab panggilan anda adalah operator. Operator ni dia berpusat di MERS ni. Dia yang akan menentukan agensi mana yang patut disalurkan maklumat anda ni. Jadi sebaik saja anda hubungi operator yang akan jawab. Dia akan bertanya apa jenis kecemasan, lokasi dan maklumat-maklumat lain seperti siapa anda. Dia akan dapatkan maklumat berkaitan diri anda, nombor telefon anda untuk dihubungi, situasi jika ada mangsa. Maklumat-maklumat ni akan dikumpul oleh operator dan dia akan menentukan agensi mana yang akan dihubungi. Sebaik saja operator MERS mendapatkan maklumat-maklumat ni daripada anda, kemudian dia akan sambungkan anda kepada agensi terbabit bergantung kepada jenis kecemasan, sama ada polis, bomba ataupun hospital. Di sini, agensi di cawangan terdekat akan bercakap dengan anda untuk mendapatkan maklumat-maklumat yang lebih terperinci berkaitan kejadian tersebut. Antaranya berkaitan mungkin jenis kecederaan, keadaan mangsa, lokasi yang lebih tepat, berapa jumlah orang terlibat, dan jika perlu anda mungkin disambungkan kepada agensi yang berbeza-beza selepas selesai agensi tertentu mendapatkan maklumat. Contoh, kejadian jenayah menyebabkan kecederaan, mula-mula anda akan dihubungkan kepada pihak polis. Selesai polis, operator akan sambungkan anda kepada pihak hospital. Jadi maklumat-maklumat yang anda patut sediakan biasanya berkaitan dengan kejadian tersebut. Sekiranya anda bukanlah pemanggil pertama berkaitan kejadian tersebut, operator akan memaklumkan kepada anda bahawa maklumat telah dipeluri dari pemanggil lain dan agensi berkaitan telah pun dimaklumkan. Jadi itulah sebabnya mengapa operator perlukan maklumat daripada anda. Dia akan bandingkan maklumat dengan pemanggil-pemanggil lain. Jadi dengan maklumat ni anda tak perlu risau untuk hubungi nombor 999 ni kerana
Mana tahu anda akan membantu menyelamatkan nyawa orang lain. Selain itu, pihak kerajaan juga telah menghasilkan 3 aplikasi untuk membantu masyarakat yang terdiri daripada orang kelainan upaya. Aplikasi Save Me 999 Blind adalah untuk mereka yang menghadapi masalah penglihatan, yang mana aplikasi ini boleh diinstal di dalam telefon pintar anda, dan apabila pengguna menekan aplikasi tersebut, maklumat terus disalurkan kepada operator 999 dan lokasi anda akan diberikan kepada operator tersebut. Untuk aplikasi Save Me 999 Deaf adalah untuk mereka yang kelainan upaya dari segi pendengaran. Fungsinya sama, apabila pengguna menekan aplikasi tersebut di telefon pintar, anda akan dihubungkan kepada pihak 999 dan operator secara automatik tahu orang yang menghubungi ini ada masalah pendengaran. Dan yang ketiga, aplikasi Save Me 999 Police. Sebaik saja anda menekan apps ini di telefon pintar anda, anda menghubungi talian 999 untuk kecemasan berkaitan pihak polis. Apps ini juga berhubung dengan GPS yang akan memberikan lokasi anda kepada operator. Jadi terdapat 3 aplikasi telefon pintar yang boleh anda gunakan. Diingatkan supaya anda tidak menghubungi talian ini untuk membuat panggilan senyap, panggilan palsu ataupun panggilan main-main, kerana anda boleh diambil tindakan undang-undang jika membuat panggilan seperti itu. Okey, semoga perkongsian aku kali ini memberi manfaat kepada semua. Semoga anda tidak berasa ragu-ragu untuk menghubungi talian 999 jika anda dalam situasi kecemasan atau menjadi saksi kepada situasi yang mencemaskan. Jadi sebelum berpisah, kepada yang baru, korang boleh klik subscribe, komen dan like video ni, ataupun boleh komen cadangan-cadangan untuk video akan datang ataupun penambahbaikan kepada video-video aku. Jadi kita jumpa lagi. Assalamualaikum.